Bagaimana? Cantik tak akak hari ni pakai? Cantik! Okey, so hari ni akak akan tunjuk dia pakai tudung. Tapi hasilnya nanti cantik macam kamu tengok tu ya. Cuma sekarang terhadlah sebab depan kita kan. Nak cermin? Boleh tak? Sekejap saya ambil cermin atas meja cikgu. Okay, nampak tak eh? Yang belakang boleh berdiri, yang tengah berlutut. Takut cover tak nampak eh? Kakak tengah cuba pasangkan kerongsang pada shawl eh. Nampak tak lembut di kaki Kak Syaira eh? Nampak boleh adjust bagi muncul-muncul macam kamu kan? Jaga awning. Awning si cantik. Alah sekali ya. Tepukkan untuk kakak. Cantik. Cantik kan? Last sekali yang mahal. Tepukkanlah. Okey, terima kasih Syira. Okey, dah tengok kakak pakai shot. Nak tengok apa lagi?